macam banyak memberi apa, macam sebarkan video saya kan, sebarkan video Abang Alan Cahaya. Tanpa Abang Alan Amin, mungkin video saya tak akan wujud. Dan mungkin saya tak kat tempat sekarang. Tidak lupa juga kepada Madu Kita, dulu nama dia Madu Kita, ataupun sekarang dia panggil, dia gelar Abang Saleh. Korang pula boleh subscribe Abang Saleh kan. Korang dah tengok tu, kalau boleh, tak apa guys, ni free je. Korang boleh subscribe, follow, eh, okay, membantu dorang lah. Dan juga membantu saya lah, mana tahu video akan tersebar-sebar kan. Bagi sekitar hanya menipu, and then kita bantu sama lah. Alright guys, jangan lupa subscribe. Jumpa korang next time. Thank you. Okay, terima kasih. Terima kasih. Wait, buat suara Michael Jackson. It's closed dah. Hey, who's there? Thank you so much everybody. Hey, terima kasih. Ni Madu Kita. Ada apa yang? Saya Madu Kita. Madu Kita. Ada dua channel. Satu Madu Kita, satu lagi Sayang Basket. SYG Basket. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe. Terima kasih. TikTok bersama. TikTok pun sama. TikTok Abang Saleh. Terima kasih. Okay, terima kasih. Support. Assalamualaikum.